masa sekarang waris dan ahli keluarga terdekat tak boleh masuk melawat ke ICU lagi lah. Cuba nak tanya awak ni siapa? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Dr. Ahmad Wazir Aiman dan saya merupakan doktor yang berlakon dalam telemovie Maaf dari Kilang. Saya Dr. Syariz Izri Sehat, pakar bedah pediatrik dari Hospital Avicenna, Women and Children Specialist Hospital Shah Alam. Pada hari ini, dalam reaksi doktor, saya akan memberikan reaksi kepada babak perubatan dalam filem, iklan dan drama Melayu. Jom saksikan sama-sama. Rancangan ini dibawakan khas oleh Southern Crescent, pembekal dan juga pengedar rasmi produk medical dan rehabilitasi berjenama antarabangsa. Ingat, tidak semua produk medical dan rehabilitasi sesuai dengan kondisi dan juga kecederaan anda. WhatsApp atau call nombor yang tertera di bawah sekarang 019-919-9334 untuk maklumat lanjut dan juga live video produk demo. Tak apa. Dia nekat nak gugurkan bayi ni. Demi maruah keluarga. Kita teruskan, doktor. Baiklah. Kalau dah itu pilihan awak, tak apalah. Ada dua cara. Ya, kedua cara. Cara pertama. Okey, kalau kita tengok dalam scene yang asal ni kan. So, couple pasangan ni datang untuk membuat pengukuran haram lah di klinik. Of course ada memang berlaku walaupun di luar kawalan KKM semua kan. Ibaratkan ini janin awak. Untuk mengeluarkan janin ini, ini kita gunakan alat ini. Kita kita gunakan ini. Awak nampak ni? Kita sedut, tarik, sedut, tarik. Apa yang digambarkan oleh doktor ini adalah proses DNC ataupun kita panggil dilatation cure touch ataupun kita panggil cuci rahim kalau selepas orang bersalin. And then the option of treatment for abortion these days pun, this is not like that lah. We have a vacuum, we have DNC, more safe, more established treatment. Nothing like scraping dinding rahim pakai benda macam tu, tak ada lah. Kita pakai benda lebih halus lah. Dan memanglah kita tak guna senduk, tapi adalah instrumen-instrumen yang lebih kurang sebegitu pembedahan yang kita gunakan untuk mencuci pangkal rahim. Cara kedua senang sikit. Okey. Nampak ni? Huh? Kita korek! Kita gerudi! Dalam kes-kes yang mana kita kadang-kadang perlu menggugurkan satu janin, memang apa yang dibuat adalah satu alat yang kita akan masukkan ke dalam rahim dan kita kait benda tu kan. Kita buat artificial abortion lah. Rupa lain sikit lah daripada sudip dua cabang ni buat tu. Cik ni muka dah cantik. Macam kacang. Cantik. Bila dia buka kulitnya, licin aja. Tak takut ke janin tu hancur? Bekecai! I hope this is a comedy punya TV series lah ataupun sketsa yang lawak lah. Because in real life, doctors do not behave like this lah. Doctors are very professional. Dalam konteks komedi, should be okay lah. Orang semua tahu this is comedy kan. So, saya rasa dia menggambarkan komedi di dalam satu situasi pembedahan. But on a serious note, this is about abortion tau, tentang keguguran. Keguguran is a very touchy subject, quite a taboo in Malaysia tau. Because of our religious background, our conservative background ya. Yeah? Dalam negara kita memang pengguguran adalah diharamkan dari segi syariah ataupun medically. Medically pun kalau hanya perlukan sebab-sebab yang tertentu sahaja. As professional, as doctors, you have to behave professionally. Yeah? You do not get to judge your patient. For whatever reason, apa-apa sebab dia nak gugurkan, that it's not any of your concern. Your concern is to help the patient get the best for their health. It's not your job to judge whatever the patient has done that has led to this problem lah sebenarnya. In clinic setting memang tak ada buat tu kecuali klinik-klinik yang menjalankan prosedur secara haram. Dan kalau saya pun jadi doktor ni, datang orang datang nak buat benda-benda haram macam ni, saya pun mungkin akan buat something like that juga sebenarnya. Okay, I just want to give a shout out, appreciate betapa hebatnya lakonan Azli dalam sketsa ni. He has a very funny personality, very ad-lib personality yang memang spontaneously funny lah. Shafiq Kyle, good actor. Tiup ni
Supposedly tiup pernafasan lah, tapi gambar itu kurang clear. So mungkinlah memang tiup tu masuk ke dalam kotak suara, peti suara dia untuk pernafasan eh. Tapi kalau Dr. Bius atau doktor biasa tengok, the plastering ni memang sangat selekeh lah sebenarnya eh. The plaster around this memang kita tak biasa plaster macam ni. Ramai yang tak dapat tepat when it comes to airway adjunct tau untuk unconscious patient. I assume this guy was unconscious. Kebanyakan production dia akan buat orang unconscious pakai face mask. That's not correct. So this is somewhat correct lah. Monitoring device semua okey, sesuai, tak ada masalah. Dah lebih sebulan Encik kat dalam hospital ni. Ada orang jumpa Encik kat tepi jalan. Kemungkinan besar Encik kena pukul. Encik ingat tak siapa yang pukul Encik? Encik ingat tak siapa pukul Encik? Saya tak ingat apa-apa. Oh, mungkin sebab hentakan yang kuat pada kepala Encik. Okey, tak apa. Nanti saya akan set appointment untuk buat rawatan susulan. Scene begini memang agak kerap berlaku eh, especially kalau kita ada concussion. Bukan cakap sampai sebulan lah eh. Kalau dalam jangka masa pendek pun, bila kita ada concussion atau hentakan di bahagian kepala, memang kadang-kadang pesakit dia akan lupa not just apa-apa memory yang jangka pendek, tapi jangka panjang pun dia akan lupa. Akan ambil masa eh, untuk dia pulihkan kembali ingatan dia. So this one is okay, boleh diterima. Encik, boleh saya tanya sesuatu? Okay, saya tak tahu kat mana pesakit ni ditahan, tapi usually kalau pesakit yang koma, we would put them in the ICU lah, so that they can be constantly monitored by the doctors and also the nurses. This looks like a makeshift punya ward. Okay, saya minta ready dulu. Saya nak uruskan proses untuk Encik keluar dari sini. Sebentar, Encik. Tengok dia punya normal saline punya drip, tak bergerak pun air dia. Okay, saya minta ready dulu. Saya nak uruskan proses untuk Encik keluar dari sini. Sebentar, Encik. Tapi attach kat tangan dia, I'm not sure. Is that intentional? This is common movie mistake lah. Air tak bergerak tapi melekat kat tangan. Selama Encik berada kat sini, tak ada seorang pun yang datang melawat Encik. Nanti saya akan balik dan Encik dah boleh keluar dari sini. Pesakit ni baru saja sedar, macam baru sangatlah sedar daripada dia punya koma dah sebulan kan. Terus dia nak kena discharge, bahaya tu. Patient pun tak tahu lagi dia asal-usul kat mana. Tak ada waris yang datang kan. Dan terus nak kena discharge. Sama ada ni ada masalah kewangan ke, saya tak tahulah. Tak semudah tu lah untuk discharge. Especially patient yang macam ni lah. Ada prosedur lain actually in place for us to help track dia punya family members, next of kin. Dan bukan doktor sajalah yang akan terlibat dalam hal ni. Satu lagi yang perlu kita tengok adalah, walaupun patient dah dekat sebulan dekat hospital, tengok trim rapi tu. Misai cantik, janggut cantik, rambut pun handsome lagi. Terbaik layanan di hospital ni. Sebelum discharge tu, sebelum tu bukannya bangun koma terus discharge. Kita ada evaluation dulu, kita tengok dulu whether dia adalah fit ataupun tidak untuk discharge. Mari saya tengok. Oh, saya doktor. Mana boleh tengok? Okey. Saya doktor. Kalau tak boleh tengok, macam mana nak bagi ubat? Sebelum dia tengok tu dulu, dia tanya dulu soalan apa yang jadi. Sebab in real practice adalah you ask question first and then baru you periksa physical pesakit lah. You don't directly examine the physical unless it's an emergency situation or patients cannot talk or whatever reason that is lah. Tak apa-apa. Saya ni pakar jantina. Tiap-tiap hari saya tengok berpuluh-puluh benda anu tu. Pakar jantina? Saya tak pernah jumpa lagi lah. Pakar jantina? Anda tu? Pakar sakit puan, yes. Pakar sakit tuan pun ada lah sekarang, neurology. Tapi pakar jantina ni saya tak faham lah apa term dia. Sekarang saya terpaksa potong seluar Encik supaya senang. Yes, amin. That was fast. Yang ni saya tak faham sikit. Komplain pesakit ni adalah, kalau kita tengok dalam cerita ni, dia komplain bola kena dekat kemaluan lah. Tapi apa pasal baju yang dibukanya dulu? Dah separuh bogil lah. And then seluar tak dibukanya. Macam mana boleh bengkak begini? Okay, kalau kita tengok reaction doktor tu sendiri, boleh, itu, it can be a sexual act actually eh. You can never, kita tak boleh menunjukkan apa-apa perasaan langsung eh. Pasal sebagai pesakit, dia boleh gambarkan yang itu adalah satu bentuk sexual aggression pada mereka. So we have to be very careful eh. Jadi sekarang saya terpaksa menahan Cik Fandi malam ni di observation ward. Jangan takut, tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa tapi kena tahan observation ward. Sebab bola kalau kena kat kemaluan, actually very common kalau sesiapa yang pernah main bola pun. Unlikely untuk jadi kecederaan yang sangat teruk sampai you kena admit. Kena penile trauma ke ataupun testicular trauma ke. It's actually very severe lah, you kena something yang quite strong lah. And then kalau tak teruk, why would you
be admitted into observation ward. Cepat panggil Dr. Tanil. Dr. Andrew, cepat! What happened? Stats, nurse. Every air blood pressure 90 over 60. Mata dilatat, mungkin ada terbit. Masuk-masuk tu, Bell dengan Sri agak macam real lah, eh? Macam real. Stats. So, biasa memang kalau dalam kecemasan, patient masuk tu kita tu tanya, apa dia? Apa statistik? Biasa kita perlu heart rate, kita perlu dia punya blood pressure dan apa-apa informasi yang penting lah. Eh? Which is, okay, power ni. Dah macam doktor dia. Airways clear, breathing stable. Breathing stable? Airways clear, dia boleh letak sekali. Hebat dia ni. Pupils dilated, kita kena hentikan pendarahan. Pupils dilated, dia tengok macam tu je mata. Okay, itu adalah step-step asas untuk CPR. Airway breathing circulation, which is very good. Okay, diterangkan secara nyata. Adalah macam lakonan sedikit, dia memeriksa airway, dia tengok kawasan mulut untuk rongga mulut sama ada pernafasan okey. Dia ada nampak tadi macam memandang ke arah dada pesakit untuk tengok pergerakan dada dia, dan dia guna stetoskop untuk mendengar. Okey, so this one is pass. Darah dia, nurse. Distressing. Pemukulan dia apa? Air ni peneton. Pemukulan dia apa? Saya tak dengar apa ubat yang dia cakap tu. Pegang kaki dia. Mungkin patient tengah fitting, eh? Tengok-tengok gaya patient tengah fitting lah. Satu, biasa kalau kita inject ubat fitting ni, kita tak ada nak cocok kat sini ya. Okay, kita akan cari muscle yang besar lah terus inject. Tu saya rasa tu tak tepat sedikit. Dua, kalau sesiapa orang luar yang datang ke hospital takkan dapat masuk dan pegang needle tu semua. Eh? Takkan ada staff yang akan bagi kepada orang luar. Itu yang agak pelik sikit dalam scene ni. Clear. Ready? Let's do this. Ready? Oh, ini nampak macam dia buat berhul atau berlubang lah itu. Dalam setting kecemasan, tak pernah berlaku lah. Memang kejam sangat saya rasa ni. Hidup-hidup je. Itu dah tukar kepala berhul lain tu, dah tajam tu lah. Ready? Let's do this. You know, if you lose that much amount of blood, but you probably nicked an artery kot. You patut potong artery kot banyak tu dalam keluar. And dia punya stat akan drop teruk kot. Bleeding, hypotension, tekanan darah akan turun. This one is a complete disregard tentang keselamatan diri, eh. So whatever we do sebenarnya, we have to protect ourselves first. So apa-apa procedure, satu procedure memang dah lah salah buat dekat ED macam ni. Cemasannya tak pernah dibuat orang. Dua, kita tak ada protective layer langsung, eh. Dari segi kita punya pakaian tak berlapik, tak pakai gown, tak pakai apron, tak pakai benda-benda OT scrub ke apa-apa ke. So memang membahayakan diri sendiri. They would actually be better prepared pakai apron lah kalau tak nak baju kena kotor darah macam ni. Saya tak setuju langsung lah dengan scene macam ni. Tak betul ni. It's a scene yang salah. Okay then. Dia dah stable. Boleh proceed dengan surgery sekarang. Sampai sekarang dia tak bagi lagi diagnosis. Apa benda dia tiba nak proceed dengan surgery? What was he doing just now? Patient ni perlu surgery untuk kita reduce dia punya pressure dan juga to discharge fluid yang ada dalam kepala dia. It's quite normal untuk patient yang mengalami hentakan macam ni untuk dia mengalami kerosakan pada otak dia. Okay, can get the patient to do dia his CT scan now. Ni banyak yang salah. Salah lah, eh. Bila ada head injury ataupun apa-apa kecederaan dalaman atau pendarahan di dalam kepala kita, of course dia akan manifest dengan fitting, sawan macam tadi. That's betul. Betul. Prosedur yang tadi dibuat adalah salah. Apa-apa prosedur yang kita nak buat seterusnya adalah perlu berdasarkan pemeriksaan klinikal. Eh? Selepas pemeriksaan klinikal, kita perlu make sure bahagian mana pendarahan itu berlaku. Di situ pentingnya CT scan dahulu. Tak pernah dibuat orang macam ni, berhul. Dia buat berhul, kebuk lubang, keluarkan darah dulu. Macam ni bercampur aduk dan tak logik. So dia dah buat prosedur dahulu, kononnya, dah keluarkan tekanan dah apa tu. Lepas tu baru nak buat CT scan untuk memeriksa balik tekanan. Tu tak betul. Eh, so memang banyak yang tak betul dalam sini. Tapi Dr. Idris, kita tidak mempunyai kepakaran diri saja di sini. Kita terpaksa menghantarnya ke hospital lain. Awak ni siapa? Dia baru nak tanya awak ni siapa. Dan doktor dekat kecemasan tu, Bell tu pun tak kenal siapa manusia ni. Pelik lah. Saya nak tahu semua prosedur ni.
Saya Dr. Amir Shah Stefan, pakar neurosurgeon. Biasanya kalau kat emergency department, you don't have neurosurgeon yang pakar casually lying around, checking, tengok kiri kanan. Oh, perlukan bantuan, datang tolong. Doesn't work that way in real life. Kalau kita tengok secara kasarnya, ada sedikit abnormalities dekat kawasan mulut. It looks like an oral cancer atau cancer pada bahagian mulut. She says she loves you. One of the effects of smoking is cancer mulut lah. This video is actually very good sebab dia tunjukkan kesan kalau merokok and then you get cancer mulut. It robs you the ability to say I love you to your children, to your family members, and people will do that on your behalf. Kesian lah. Mungkin bukan setakat di kawasan mulut ya, sebab suara pun agak tak jelas pada mak dia. So mungkin it's a nasopharyngeal cancer juga, kawasan yang lebih cancer yang bahagian dalam sedikit. எல்லாமே முடிஞ்சு சாப்பாடு. ஆமா அண்ணா, நீங்க உயிரோடு இருக்கிறீங்களா? நாம அதிர்ஷ்டக்காரங்க. Iklan ni dia very graphic tau in the way they present the effect of smoking. Dia dapat tunjukkan kepada kita kesan merokok tu dengan jelas sekali. And I guess one of the most powerful thing is seeing is believing kan. Jadi kalau tak nampak, dia tak percaya benda tu boleh jadi dan sebagainya. Don't break my heart. Ini apa yang ramai orang tak tahu ya. Sebenarnya bukan ramai tak tahulah, ramai orang mungkin tak ambil tahu ataupun tak kisah, especially perokok ya. Bila dia merokok, kesan passive smoking tu bukan efek isteri dia saja, even bayi dalam kandungan tu boleh dapat efek jugalah. And in fact, passive smoking dia punya efek is actually a lot worse compared to people who are smoking. This is a very well done iklan pasal dia menunjukkan kesan-kesan atau komplikasi merokok secara tidak langsung eh. Kalau kita cakap terang-terang, kebiasaannya orang tak dengar eh. So dia masukkan dari segi emosi keluarga akibat daripada perbuatan keluarga yang merokok. Dan satu lagi benda yang menarik pasal iklan ni adalah dia berjaya menunjukkan bahawa merokok ni affect people of all backgrounds lah. The Malays, the Chinese, men and women. Dia tunjuk jugalah apa efek dia tidak terhad kepada perokok sendiri. Kesan tu dirasai oleh satu keluarga sebenarnya. So this is actually very well done. Thumbs up for this one. Semoga kita ada lebih banyaklah iklan-iklan macam ni yang dapat menunjukkan betapa horrifying kesan merokok ni kepada kesihatan dan juga kepada keluarga perokok tu sendiri. Rumusan saya pada kalau kita tengokkan ketiga-tiga tu dalam senario yang agak berbeza lah. Satu dalam genre komedi yang mana pada saya secara amnya agak betul. Walaupun penggunaan alatan-alatan tu adalah tidak tepat lah, tapi untuk genre komedi saya rasa okey, sangat-sangat bertepatan. Apa yang saya perasan dalam scene-scene yang saya tengok tadi, dia kebanyakannya cuba untuk tidak bermain dengan fakta. Jadi dari segi penzahiran dia ada yang accurate, ada yang tidak lah. Dalam iklan tu kebanyakannya accurate lah. Dan yang scene ampa medical tu, of course ada benda yang questionable lah in terms of apa tindakan diorang in emergency situation, seizure especially. Dan juga reality of how doctors handle patient tu, of course ada benda yang mungkin kita lihat tak betul kot. Jadi dia banyak bermain dengan rawatan dan juga prosedur perubatan, which is okay. Dari segi perfilman ni semua, all it takes is just cuba hubungi pakar-pakar ataupun doktor-doktor yang terlibat secara langsung di dalam mana-mana aspek perubatan yang ingin ditonjolkan di dalam sesuatu scene. Apa yang feedback yang saya dapat sepanjang pengalaman saya bekerja dengan bidang production adalah kadang-kadang mereka takut untuk sentuh aspek perubatan ni sebab takut backlash daripada medical community. Saya nak mereka lebih berani dan lebih kreatif
dalam menggunakan aspek perubatan sebagai plot device. Aspek kesihatan perubatan ni adalah plot device yang sangat powerful untuk mengubah satu cerita tu. Of course, banyak production tempatan dah cuba guna resipi-resipi ni, tapi apa yang kita perasan selalu, dia cuba shy away from rakaman yang melibatkan perjumpaan dengan doktor betul ataupun dalam hospital ataupun ketika menerima rawatan, sebab takut salah. Apa yang mereka cerita adalah kadang-kadang mereka tidak mendapat sokongan ataupun kerjasama daripada pihak hospital sebab mereka pun nak guna hospital juga kan. Ini kita sibuk nak bergambar. Jadi itu antara limitation yang ada lah. Kalau untuk public mungkin mereka akan tertipu atau mungkin mereka akan percaya, tapi sekarang pun public sekarang pun dah agak pandai eh. So mereka boleh melihat perbezaan industri perfilman Melayu dengan yang lebih baik. Kalau tanya saya, yang agak okey sikit sekarang ni filem-filem dari Korea yang menunjukkan image America ni is a bit better lah. Criticism alone is not enough. Kita as people with knowledge should help the industry to grow. Kita berikan kritikan yang konstruktif dan kita beri mereka peluang bagaimana untuk betulkan kesilapan mereka dan tingkatkan mutu filem dan juga telemovie tempatan lah kan. Daripada situ baru kita akan nampak kualiti kita berbanding dengan kualiti production serantau. Jadi kita boleh bersaing dengan lebih kompetitif dan kita juga boleh menggunakan medium itu untuk address isu-isu kesihatan semasa. Sebab kalau kita tengok sejak kebelakangan ni, banyak isu kesihatan contemporary yang kerap orang argue dalam media sosial. Vaksin, merokok dan sebagainya. Jadi dengan adanya drama yang medically very accurate, kita dapat tunjukkan apa yang kita tak boleh tunjukkan sebelum ini. Kita dapat conveykan message apa yang kita tak boleh convey sebelum ini.